bagi orang tu jadi presiden, jangan harap kita nak kerjasama dengan parti yang menunggang Islam. Malah, saya ingat lagi kawan-kawan dalam majlis tinggi, Tok Yan mesti ingat lagi. Apa kata Perdana Menteri ketika itu yang mewakili kita? Kita mesti kerjasama dengan PAS. Kalau tidak, kita menang 9 saja. Kita tak boleh bentuk kerajaan. Saya bentangkan pada majlis tinggi. Saya tanya tiap-tiap seorang. Ketika itu, saya tinggal seorang saja. Saya kata, tak boleh. Tak boleh bagi pada PAS. PAS ini membohong daripada dulu sampai sekarang. Itulah tepuk sikit. Tanda tak setuju lah tu. Tak boleh percaya. Ini mata ini, saksi hidup ini. Bincang empat mata dengan Hadi Awang. Depan kita setuju. Besok, tukar. Tak setuju. Okey, pujuk lagi. Mereka pun pujuk juga kita. Nak kerjasama dengan mereka. Tiga hari lepas tu, jumpalah empat mata. Mereka presiden dengan timbalan presiden. Saya presiden dengan timbalan presiden. Lapan mata. Ni saksinya pun ada di sini. Setuju juga lagi. Besok dah tukar lagi. Jangan percaya lah. Selagi orang tu jadi presiden, jangan harap kita nak kerjasama dengan parti yang menunggang Islam. Itulah sebabnya bila Datuk Madlin memberikan talking point untuk saya jawab benda-benda macam ni, saya pun memang hajat nak jawab tu lah. Cuba tuan-tuan dan perempuan fikirlah soal timing, soal buat keputusan. Ini ada kawan dalam parti Covenant, bukan tinggi pun jawatan dia. Bila saya kata untuk pilihan raya umum akan datang, kita mesti susun bentuk kerjasama. Bukan kita nak tanding dengan lambang mereka. InsyaAllah kita akan bertanding dengan lambang Barisan Nasional dalam pilihan raya umum akan datang.